Panjiri. Sayyidina Abu Bakar bila Nabi kata dah mu nak beri derma serma duit mu, harta mu tak ada tinggal seseng ni, dah benda yang mu tinggal. Dia kata Allah dan Rasul ada. Sebab tu nak timbang. Nampak iman. Iman Sayyidina Abu Bakar dengan iman Muslimin Madinah, berat lagi iman Sayyidina Abu Bakar. Tak usah kata iman orang Manjui, iman orang Madinah ringan daripada iman Sayyidina Abu Bakar. Sebab bila Nabi suruh berderma, seluruh harta bagi, yang tinggal bagi aku Allah dan Rasul. Abdul Rahman bin Auf bagi serma. Takkan dia nak akak kedah. Nak, takkan nak akak kebong. Berhijrah dengan Nabi SAW. Muflis dalam keadaan papa ke dana sampai di Madinah. Dia minta beberapa sen saja. Orang kata mung daripada tokoh korporat, daripada hartawan. Ikut Rasulullah, ikut perintah Allah, sampai jadi miskin, papa ke dana, sampai ke Madinah. Dia kata tak usah, tak apa. Tak usah sebut hal tu. Mulih nak bagi pinjam aku beberapa dirham. 2-3 riyal sudah. Orang bagi pinjam ni, dia menang riyal. Ha? Dia pergi, tunjukkan aku mana pasar Madinah. Dia orang bapak menega, orang otak menega. Otak bijak. Orang tunjuk pasar Madinah, 3 hari dia menega, dia boleh satu tapak. Masuk 2 minggu dia duduk, dia boleh berkahwin dengan seorang gadis yang cantik di Madinah. Nampak? Rezeki di tangan Allah. Nampak? Hak tu kita nak faham. Dia berkait-kait dalam bab ni. Nampak? Dalam bab agama. Dia berkait-kait. Sebab tu kadang-kadang orang ni Allah beri rezeki. Dengan rezeki tu dia belajar. Nah, dengan rezeki tu dia belajar. Rezeki ni benda-benda yang taukah beri manfaat kepada kita. Nah, jangan kita ingat duit tu masuk dalam kocek kita, kita boleh belanja. Eh, belum tentu. Jangan kita ingat duit tu pun lama kita dah dalam akaun bank boleh ke kita. Belum tentu bah. Kena wallet tak masuk dalam kocek kita, tapi orang lain mengambil manfaat. Nampak? Tak perlu ulama ajar kita bahawa rezeki tu belum tentu masuk dalam mulut. Bila masuk dalam mulut, belum tentu hakmu. Jadi darah, jadi daging, jadi zat, barulah rezeki bagimu. Tak perlu ulama besar mari ngajar kita. Tak perlu maknanya ustaz-ustaz ajar kita. Ayam yang ajar kita. Kita pegang roti canai, pegang roti, duduk tangan. Tak ada nak masuk mulut, ayam catuk. Faham? Mana tanganmu aku catuk lagi. Pasal tertulis daripada Azali, rezeki ayam. Kita orang bodoh, kejar juga ayam. Nah, tang ayam. Ayam tu mari tazkirah. Nak beringatkan balik kepada akidah. Maknanya duduk tanganmu dah. Mu tak boleh jari darah dagingmu. Faham tak? Walaupun mu pegang dah rezeki tu. Belum lagi rezeki mu. Sebab tu ayam tu ambil. Jangan kejar lah aku. Rezeki aku. Nah. Kita tak faham. Kita buat dalam mulut. Belum tentu masuk dalam perut. Dalam mulut kita, kita duduk cakap-cakap. Ya. Tak kira siapa-siapa, kadang-kadang bini kita duduk di rumah. Laki duduk di jambak. Nak, bini pun letih duduk saja. Tengok ada cok kodok, cuti bola mulut. Tengok nak punyak duduk dalam telam. Tuk laki duduk di jambak, cakap nak bini seorang lagi. Belohok bini, jatuh je pukul. Tengok tak? Padahal dalam mulut, tadi kat tangan jauh. Dalam mulut jatuh. Allah nak ajar kita. Nampak? Dah akan jadi rezeki. Kerana rezeki masuk dalam perut, jadi darah, jadi daging, jadi tulang, jadi lendek. Telang dah. Kadang-kadang bukan rezeki kita. Dah nak acuh. Mutah balik. Nampak? Pening kepala mutah. Keluar bihak kita makan. Mana-mana yang maukah tidak sekali-kali memberi guna kepadamu. Semua dalam kehidupan kita adalah tazkirah dan kuliah dan ceramah. Bukan nanti kena ada meja gini, kena ada speaker gini, kena ada mikrofon. Semua tu yang berlaku dia nak ajar kita. Tapi kita bodoh juga sebab kita tidak ulul albab. Kita gelap hok dalam. Kita mata ni je cerah. Kita tak pandai tengok yang tersirat. Nampak? Jadi satu perkara yang pertama, round pertama ni kita tolong ambil satu pengajaran. Daripada ribuan pengajaran hijrah, jangan sayang harta, jangan sayang duit. Bukan suruh bakar duit dah. Nah, pada bakar baik wish saya. Nah, ha, maknanya jangan dalam bab kita nak tunai perintah Allah. Jangan sayang, jangan lokek. Nabi janji, siapa kuderma, siapa sedekah, bertambah rezeki. Syaitan janji, kalau kamu sedekah, jadi fakir. Wallahu a'lam. Terima kasih kepada Ustaz Azhar.